Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dân. Ibu boleh ni, ni main ni. Main ni, ni. Mana? Ni. Ayo punya sama gigil. Itu boleh buat live. Eh, pakai ni je lah ya. Ibu tak pandai lah. Ibu tengah ibu nak gigil. Nah, pakai ibu punya. Ibu tak pandai ya. Tangan ibu gigil. Okay, ready. Cik, sini yang ready eh. Ni sabar dulu eh. Apa tu? Ha? Siapa? Ras. Oi. Ini budak ni memang berani sikit ni. Suka. Semua dia nak cuba. Itu Hafiz Aras. Dia tunggu sampai ni habis baru dia on balik eh? Ya. Dah lama bang? Okay, kita tunggu Hafiz Azakiri pula. Yang ni tekan dah tak boleh tadi. Tekan tu betul dia nak film kan. Ini Hafiz Azakiri. Kena tekan full macam tu. Wah, Hafiz Azakiri bergerak. Hafiz! Budak-budak dia ringan kan, Hafiz yang nampak laju. Oh. Tengok dia dekat-dekat sana.
Masya Allah. Anda ya? Seronok ke tidak? Aras? Seronok ke tidak? Sini sini tengah sikit. Ah, pandai. Okey okey. Gitu. Wait. Kiwan ni masih banyak-banyak. Okey. Seronok eh. Ha?